it. Ni, you mana halal tu? Tu tak halal. Ada Grab tu mana? Grab original ke Grab tu? Yang one piece 1 euro or all? Huh? No, one piece 1 euro. Oh, per piece 1 euro. Oh, not for portion. Mana malam-malam buta ni? Malam siang tu kan? Ini susah sikit nak nampak. Thank you.
panoramic dia. Ini yang besar. Orang dah naik dah. Mari Adam. Hello.
Jim, belum masuk. Dia pun pergi. Ya, kita sini kan tak? Kita sini kan? Ha? The song that mostly in the inside.